Hai para penonton, apa khabar semua? Semoga anda semua sihat dan sejahtera. Sebelum kita mulakan video ini, saya ingin memohon sokongan anda semua untuk subscribe saluran ini, tekan butang like dan kongsikan kepada kawan-kawan yang lain. Sokongan anda amat bermakna untuk perkembangan saluran ini. Jangan lupa tekan ikon loceng untuk mendapatkan notifikasi segera. Dalam episod kali ini, kita akan meneroka sebuah kisah seram yang berlaku jauh di pedalaman Sabah, di sebuah ladang kelapa sawit yang kelihatan biasa tetapi menyimpan pengalaman luar biasa. Cerita ini dikongsikan sendiri oleh mereka yang pernah bertemu dengan sesuatu yang tak dapat dijelaskan oleh logik. Terletak di Tawau, ladang kelapa sawit ini merupakan salah satu kawasan pertanian terbesar di Sabah. Namun jauh di sebalik kehijauan yang kelihatan aman itu, tersembunyi rahsia yang tidak tercatat dalam mana-mana laporan rasmi. Cerita-cerita misteri yang hanya diketahui oleh mereka yang pernah bermalam di tengah ladang ini. Kisah ini bermula apabila seorang penyelia ladang, Cik Azman, berusia 45 tahun, terpaksa bekerja hingga lewat malam semasa musim menuai. Beliau merupakan pekerja yang rajin dan telah berkhidmat di ladang tersebut selama hampir 15 tahun. Dulu, saya anggap semua cerita hantu tu cuma dongeng, rekaan untuk menakut-nakutkan orang. Luah Encik Azman dalam nada yang tenang tapi penuh getar. Tapi malam tu, saya sendiri jadi saksi dan sejak itu, hidup saya berubah. Pada malam kejadian, 12 Julai 2023, Encik Azman sedang memeriksa kawasan Blok E di ladang tersebut. Hujan renyai mulai turun dan kabut nipis mula menyelubungi kawasan itu. Masa menunjukkan pukul 9 malam. Saya memeriksa kawasan itu untuk memastikan tiada masalah dengan sistem pengairan kerana hujan lebat pada malam sebelumnya. Tiba-tiba, saya terdengar satu suara perempuan sedang menyanyi dari kejauhan. Nyanyian itu sangat merdu, tetapi pada masa sama membuat bulu roma saya berdiri. Encik Azman cuba mengelak perasaan takut dengan meneruskan kerjanya. Beliau menganggap mungkin itu hanya suara pekerja ladang yang tinggal berdekatan. Namun beliau sedar bahawa tiada rumah pekerja di sekitar kawasan Blok E. Ketika saya membelok ke lorong seterusnya, nyanyian itu semakin kuat. Saya terpaku apabila nampak seorang wanita berpakaian putih dengan rambut panjang sedang duduk di atas salah satu dahan pokok kelapa sawit. Saya tak dapat melihat wajahnya kerana rambutnya yang panjang. Encik Azman terus memejamkan mata dan membaca ayat-ayat pelindung. Beliau cuba memberanikan diri untuk meneruskan perjalanan pulang. Ketika dia membuka mata, sosok wanita itu tiada lagi di atas pokok. Saat itu saya mula berjalan dengan pantas untuk keluar dari kawasan tersebut. Tetapi baru beberapa langkah, saya terdengar bunyi seperti kain tertiup angin di belakang saya. Saya dapat rasakan ada sesuatu mengikuti saya.
Dengan jantung berdegup kencang, Encik Azman cuba berlari. Tiba-tiba, kawasan di hadapannya menjadi sejuk luar biasa. Nafasnya menjadi wak putih walaupun malam di Sabah biasanya hangat. Saya terdengar suara perempuan berbisik di telinga saya. Suaranya sangat jelas seperti dia berada tepat di belakang saya. Dia berbisik, Jangan ganggu kawasan ini. Ini tanah saya. bulu roma saya semua berdiri. Encik Azman tidak berani menoleh ke belakang. Dia terus berlari sekuat hati menuju ke kawasan pejabat ladang yang terletak kira-kira 500 meter dari situ. Saya rasa seperti ada sesuatu mengikuti saya sepanjang perjalanan itu. Saya dapat rasakan nafas sejuk di tengkuk saya. Tetapi saya terus berlari tanpa menoleh ke belakang. Apabila tiba di pejabat, Encik Azman mendapati dua orang pengawal keselamatan, Amir dan Johan, sedang bertugas. Mereka terkejut melihat keadaan Encik Azman yang pucat dan ketakutan. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Dia masuk ke pejabat dengan wajah pucat seperti mayat. Jelas Amir, pengawal keselamatan berusia 32 tahun. Kami bertanya apa yang berlaku, tetapi dia hanya duduk dan termenung untuk beberapa minit sebelum mula bercerita. Setelah Encik Azman menceritakan pengalamannya, kedua-dua pengawal itu saling berpandangan dengan wajah cemas. Mereka kemudian berkongsi bahawa pekerja lain juga pernah melaporkan pengalaman serupa di kawasan Blok E, terutama pada waktu hujan. Kami mendapat tahu kemudian bahawa kawasan Blok E itu dahulunya adalah kawasan perkuburan lama sebelum dijadikan ladang kelapa sawit, kata Johan, pengawal keselamatan yang satu lagi. Ada juga cerita bahawa seorang wanita hamil meninggal dunia secara tragis di kawasan itu pada zaman penjajahan Jepun. Sejarah tempatan mendedahkan bahawa kawasan tersebut pernah menjadi lokasi sebuah perkampungan kecil pada tahun 1940-an. Ketika pendudukan Jepun di Sabah, beberapa penduduk kampung dibunuh dan kampung itu ditinggalkan dan menjadi hutan sebelum dibangunkan sebagai ladang kelapa sawit pada tahun 1990. Puan Aminah, seorang penduduk kampung berusia 78 tahun yang tinggal berhampiran ladang tersebut, mengesahkan cerita ini. Nenek saya pernah bercerita tentang seorang wanita muda bernama Rohana. Ketika itu dia sedang hamil 7 bulan dan kampung kami diserang oleh tentera Jepun. Suaminya terbunuh dalam kekecohan itu dan dia melarikan diri ke hutan untuk mencari perlindungan. Beberapa hari kemudian, dia ditemui tidak bernyawa di antara pokok-pokok dalam keadaan yang sangat menyayat hati. Menurut kepercayaan tempatan, wanita yang meninggal dalam keadaan hamil atau semasa melahirkan anak boleh menjadi pontianak, terutama jika kematiannya berlaku secara tragis. Semangat mereka dipercayai masih terikat pada tempat kematian mereka. Beberapa bulan selepas kejadian yang dialami oleh Encik Azman,
Seorang lagi pekerja ladang bernama Razi juga mengalami perkara serupa di kawasan yang sama. Saya sedang memungut buah kelapa sawit yang jatuh pada waktu petang. Tiba-tiba saya terdengar tangisan bayi dari dalam semak. Bila saya pergi memeriksa, tidak ada apa-apa. Tetapi ketika saya berpaling, saya terkejut melihat seorang wanita berbaju putih dengan rambut panjang menutupi muka sedang memerhatikan saya dari jarak yang dekat. Kata Razi. Razi segera berlari meninggalkan kawasan tersebut. Dia melaporkan bahawa selama seminggu selepas kejadian itu, dia mengalami demam tinggi dan mimpi buruk tentang seorang wanita yang cuba mencari bayinya. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami kejadian seram. Setelah kejadian-kejadian ini, pihak pengurusan ladang mengambil langkah untuk menghormati kawasan tersebut. Mereka menjemput imam tempatan untuk membacakan doa dan menjalankan ritual keagamaan di kawasan Blok A. Kami menghormati kepercayaan tempatan dan sejarah kawasan ini, kata Encik Halim, pengurus ladang. Kami juga telah memasang lebih banyak lampu di kawasan tersebut dan menasihatkan pekerja untuk tidak bekerja bersendirian di sana selepas waktu maghrib. Penduduk kampung berdekatan yang kebanyakannya terdiri daripada masyarakat tempatan Sabah sangat menghormati kawasan tersebut. Mereka percaya bahawa semangat-semangat seperti Pontianak tidak akan mengganggu manusia selagi manusia tidak mengganggu mereka. Nenek-nenek kami selalu ajar, jangan kacau kawasan lama, terutama kawasan yang ada sejarah sedih. Kalau kita hormat mereka, mereka tidak akan ganggu kita. Jelas Puan Salma, 65 tahun, seorang penduduk kampung. Sejak langkah-langkah doa dan penghormatan dijalankan, laporan tentang penampakan Pontianak di Blok A telah berkurangan. Namun beberapa pekerja masih enggan pergi ke sana bersendirian pada waktu malam. Encik Azman, walaupun masih bekerja di ladang tersebut, kini mengelak dari memasuki Blok E selepas waktu petang. Pengalaman itu telah mengubah pandangan hidupnya tentang perkara-perkara gaib. Saya sekarang lebih menghormati sejarah tempat dan kepercayaan tempatan. Ada banyak perkara di dunia ini yang tidak dapat dijelaskan oleh sains dan logik. Ujar Encik Razak sambil memandang ke arah Blok E yang kini diliputi kabut petang. Kisah Pontianak di ladang kelapa sawit Sabah ini mengingatkan kita bahawa setiap tempat mempunyai sejarahnya sendiri. Kadangkala sejarah itu masih hidup dalam bentuk yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Sebagai manusia, kita perlu menghormati dan menghargai tempat yang kita diami. Kerana kita mungkin bukan penghuni pertama atau terakhirnya. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kamu. Yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.